Tarikh pilihan raya umum PRU ke-15 akan ditentukan selepas pertemuan 5 pemimpin tertinggi UMNO dalam masa terdekat. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga naib Presiden UMNO berkata tempoh untuk mengadakan PRU ke-15 dalam tahun ini masih terbuka. As I told you earlier, that every decision will be made by top 5. UMNO top 5. So we wait for UMNO top 5 meeting. When is it? Do you know the top 5? As soon as possible, the meeting. Before the budget announced, before the tabling of budget, you will be meeting the top 5? Maybe earlier. Earlier. Bajet 2023 dijangka dibentangkan pada 7 Oktober. Keputusan untuk melaksanakan moratorium khas untuk perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS ditentukan oleh pihak bank dan bukan kerajaan. Bagaimanapun jelas Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zafrul, kerajaan sentiasa terbuka dengan sebarang cadangan untuk membantu mereka yang terkesan akibat pandemik 2 tahun lalu. Again, you know, banks, government do not decide on moratorium. Banks will then decide, and they will give moratorium according to the companies that requires moratorium, right? Government, you know, we don't own the banks. You must remember that. You know, we can encourage policies that are helping and assisting the people. But again, saya akan bicara dengan Menteri Kewangan. Permohonan PAS Nomad di Rantau akan dibuka pada 1 Oktober ini melalui laman sesawang Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MyDeg. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, PAS membolehkan mereka berkelayakan, bekerja dan melancong di Malaysia sehingga tempoh setahun. Pulau Pinang, Langkawi, Kedah dan Kuala Lumpur dipilih menjadi lokasi perintis bagi fasa pertama dalam usaha menjadikan Malaysia sebagai hub nomad digital pilihan serta mempromosi mobiliti dalam kalangan warga profesional digital. Sementara kita meningkatkan segala kemudahan asas yang berkaitan dengan perkhidmatan jalur lebar dan juga meningkatkan mutu industri pelancongan itu sendiri, kita berharap dengan menjadikan PAS digital nomad yang memudahkan mereka membuat permohonan visa-visa yang diberikan jangka panjang dan membolehkan mereka membawa ahli keluarga dan malah mereka enjoy facilities dan tidak ada personal tax yang dikenakan walaupun mereka duduk pada tempoh yang agak panjang sekurang-kurangnya buat masa ini. Kita harap ini menyokong kepada ekosistem ekonomi digital negara kita. Beliau berkata demikian ketika melancarkan di Rantau selepas menghadiri WCIT.